Oh, ba? Ah, mau kita katang ha? No khol ban hike bet na ha na sho hime lag jat na ha na yalo go. Ana no sho no do do nat ki ha go. Bak ki shobai chi. Ni shobai chi pela de ir ma hanu nu ten ha ha do loy men min shi go den ki me lag ya. Oh. Bak ki bet na hi na sho no pak ban go ni ko pak hi we ni lep lep nak ni ma na ko lep nak ni. Ni sti bit het. Kena ai tak nak kita pergi sini mana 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 pun pun. Pak, oh pak, mana lo loki itu rasa seloki rasa seloki rasa seloki. Nik mewah nik nata, nik tuan mah kita leklap. Nik mencium tuan leklap, kita jaksa kau nik sijak lokasi nak kauin gas. So, van lo mas sokloki. Nak dem dem kau yuk sana nak leklap. Kita nak tangan, nik kita kau sokin nak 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 tangan nak tiga kau nak nak sijak. Kaya ba? Oh. Kol ni van macam mastik macam ni. Nek ni aje. Yang balam ini van macam cip macam tap tap macam ni. Nek ni lah. So tap ini cik ni kata munok ban sim nau je. Oh. Nek ni selle. Nek ni sisi mak mina nak ni. Nak wak ni pilih pelanen. Nek nak apa? Kata happy gue mat minikan. Mereka minis minis lah. Mana yang mana way kerang keman? Bila ni kau ni, macam ni orang. Banyak ban mehilang kahol ya. Oh, ba at least, at least well. Oh, bisa tak tak kau you bukan pelak si asit nomor. Ni kan pihak dia lah yang luka nak pihak aku kalau aku pasin ni. Kalau pasin ni pihak aku kan ini. Kan tak ya? Hei! Hei! Bukan macam tu mat lo. Ni kan nak nampak pala. Kata nonton dia mah pihak iya. Ni kena sele. Ni kena sele wahan ni kena sele anin. Nik di sini iga yang kalau mesti dalam nikah nik tak kena dengan profesionalmu, ha? Iga minum tak pernah tukan mandel tolak ayam minum mandel dan nik. Nak minum minyak minum nak minum minum bukan ngahin. Nik kita nik kita agak biasa hujan. Nik nikal. Nik minum belakang tidak ngahin. Nik nikal. You know the right division. Fuck you. Kita tak minum teh. Kita tak minum teh seni sama nyanyi no, ha? Patris, Patris. Nikau hal-hal nak nolot tu ten.
Not no sin ten at ngayang yan na harap ng pelavin no no tutin kimi ka kinon. Sai, sai, chon chon yung. Ni ka dahil ng pahat. Kung tinanong ka mo. Sitat. Kimi dapat sa nakunyon ng mga kuya ng kapatid ng
have a solution, Matayo, sa kasi mo. Hindi ba siya nahino? You right? Ito ang sabi. Hindi ko labi ako ng tegas, tate. Ini kacilal temenin. Oh, nak lebih jangan nanti ya, nak mungkin jangan umat nanti begini deh. Tu ni kita tak bihter, tu nak bansim ni tak bansim. Orang kim sosot cita tu lah. Di rip nanti mahin nanti kena aku, nasihat nanti kena aku nanti mata ya, al seringan memen. Tino kat buste nok sol la kasukay na flash minus sa same no. Nok kat buste pero ni sa mila kaya ni kasi wantan. Basta tiang auto. Amaro ki mimili le ulang man mi ak ko kimeta. Naman mo ko na ako kame bet plastic pala ko kala kimi wag naman mi wa sa hel hel gali yo ko kame tel tel. Etli wewe ga. Etli wewe ga. Wa. Imeti nin sol sol tanaka imeti mo sol sol tet kimi vana kimi gala ga santa ko ra bakla. Na mi laga na gun. Na mi laga ni. Ha? Bitte na nom bibi. 23. Okay. 23, 24, 25 to makestim na. Testim na ga. Bati nin mehte mi lugo bitu wagen ba. Ba me me ko sik. Kang mal kimi tene ke memang makam yang wala kan na sais. Kemi pelagu te. Kami dah gambar mana, kami dah gambar mana sebelum menghujung yang masih kisah saya. Kami dah kaki, dah gambar mana sebagai so. Ya maksud orang sudah sangat sangat albani dah gambar macam kini kini kalau normal. Oh, oh, mana hole bani? Bani sok ini mana? In one, Jackson. Kirim aku an kirim amal, nak kirim lok nak tanggal. Jadi kirim tu cuci kopi. Lepas ni tuang kita bayi balai premen tete. Istak tok tok ya, omias. Oh, pak makku, tahu wasangan ni kisah lagi pak. Jelaga ya, nak kirim maiki tu. Iklim saya panas panas panca. Yang time pelong rebellian ni, mister aku buat milong tahun. All money fried, mister aku buat milwa. Baik, anu. Ha? Ha, nilai kumisyon tu ke tak? Pan, leje, ya, ina, itak. Itak balang bahaya, warlok me wakum. Walaupun, meski mama wakum dia, bahaya mi talimau dulu, wala saja, saya mi talimau dulu, wala saja, mama wakum dulu, long way. Dan mi misap, mi bikin terkilong sampingan. Eh, itak balang bahaya. So, papa tak nak asyik, lo tak asyik. Ayo, nak asyik. Yang mulai asli, mi setren lokarati ya. Tuh. Oh, para putlo ni kuski. Ni mi sabe play karate, mi sabe half shudo. From one man we, he mi start from ni Matias. Wala sabe Matias? Yeah. He mi sabe shudo ya. Ta mi wala ko. Tan he mi kam, mi se. Mi sabe karate be ni wati mi kan ni wala lo long shudo smo. Taekwondo? Ha? Taekwondo. Taekwondo mi no kat mani dal ni mi wala lo hem. Dia forum forum ikat man long long karate uti mau shudo. Itu kena tu kalau tu ko. Kalau tu highlight sih kan. Mami sabit le all bola, laki uti mau lay all bola. Yes. No, from at the way. Oh, from start lagi mas. Tapi ni aku nak wawat sih sebagai No, tapi demi orang yang lebih leh from kinds, pasti demi anak. Tapi mar. Demi Albert, sepasal Albert ikam, bayi orang yang bala bayi mikir pilih pilih mil sama, bayi mikir kayaan pulau misteri. From demi nak wati malam ni pilih pilih mil sama, from persen persen pulau mil nak kut ya. Mikam pulang start mikir mil sama, tapi ni wati mesti mikir tok tok mikir pilih wati pulang lap. Bayi mikir pulang tok tok cik mil, demi anak ni nak wati. Demi anak apa? Nasi Albert mahu terus nak ganti. Terus saya mikam bayi bayi kali malam Albert bayi Albert bayi pancim him. Iwan yang pancing memulai for right, ha? Pancing memulai for right kan? Rumi? Oh, ini kain. Right. Tapi ni, ni walau.